Di episod yang lepas, perjalanan destinasi saya merupakan yang paling mencabar. Ini kerana Nefs Sehir atau Kapadokia merupakan tempat pemandangan yang unik dengan lanskap gunung ganang dan seni bina asli disebabkan faktor semula jadi. Bagi anda bila ke sini, pastikan cukup persiapan dari segi minda, tubuh badan dan juga kesihatan. Mari saksikan pula episod yang terakhir ke Istanbul di My Travelio Backpack Turkey. Dari airport Konya, perjalanan saya kali ini menaiki flight dan tiba ke Istanbul Sabiha Gökçen International Airport. Kemudian saya naiki hover bus yang mana ini merupakan bas perantaraan dari airport ke pusat bandar. Harga tiket hanyalah 10 lira. Anda boleh layari laman web yang tertera untuk melihat jadual waktu perjalanannya. Kemudian saya terus ke pelabuhan feri Kadıköy dan menuju ke pelabuhan Eminönü dengan menggunakan Istanbul Card. Sekarang lepas kita dah sampai, kita naik bas daripada airport tadi, kita sampai ke Kadıköy dan seterusnya kita naik feri yang akan menuju ke bahagian Europe daripada Asia tadi, Kadıköy, dan kita akan menuju ke Eminönü. So perjalanan tak tahu mengambil masa berapa minit, tapi bayaran hanya 2 lebih lira lah, 2 point something lira lah. So kalau prefer, kalau macam di Istanbul ni lebih baik kalau kita memang ada satu kad, Istanbul Card tu. Dia special, macam kalau kat Malaysia dia macam Tashengo. Tapi bezanya Tashengo untuk satu orang satu masuk. Tapi kalau macam kad Istanbul ni kelebihan dia, satu kad boleh enter apa-apa masuk, mana-mana masuk pun boleh berapa banyak, asalkan amount dalam tu mencukupi. So kalau kita lihat kat sana tu, sana Asia dan sana Europe, itu bezanya antara Europe dengan Asia lah. So kita akan pergi ke bahagian Europe untuk check in kita punya hotel. Kalau kat Istanbul ni kan, kalau tak ada memiliki Istanbul Card ni, memang susah sikit lah kita nak jalan lah, nak smooth perjalanan kita. Lagi lah dia melibatkan banyak transport yang boleh guna dengan hanya satu kad ni. So nak tengok kalau kita nak top up kan. Ini macam Tashengo lah, nak top up letak je ni. Dia beritahu kan, sekarang ni ada 9, baki ada 9. So kalau kita top up, kita just masuk kan. Yang ni tak ada suara tau, tapi biasanya ada suara untuk bagi kita bila kata dah ni. So dia akan bagi tahu 14 balance dia. This is for Istanbul Card for charging. Yeah. Yes. Already. Where you from? From Malaysia. Malaysia. Best place, man. I love that. Are you Muslim? Yeah. Maaf lah bang, tak boleh lah nak berbual lama-lama. Kemudian saya menaiki tram dari stesen Eminönü ke stesen Sultanahmet. Ini kerana tempat penginapan saya betul-betul di belakang Hagia Sophia.
Okeylah, saya pun nak check in hotel dan berehat. Kita sambung esok destinasi kita di Istanbul. Sebut je negara Turki terkenal dengan Istanbul. Di sinilah banyak tempat-tempat yang menarik dengan sejarahnya yang menjadi tarikan utama seluruh dunia. Sebenarnya ini adalah merupakan building yang pertama Hagia Sophia, Kucuk Sofia, sebelum bangunan yang besar kan belah sana tu yang kita akan pergi sekejap lagi dibina. So kalau kita tengokkan, ini adalah sebenarnya merupakan gereja dan selepas Sultan Fatih memerintah jadikan ini sebuah masjid. So kiblatnya kalau kita tengok dia sengit sikit. Kalau ikutkan kiblat ke sana, dia punya structure dia macam ni, center, tapi dia sengit sebab dia nak dapatkan satu kiblat yang betul untuk mendirikan masjid. Untuk pengetahuan anda, Kucuk itu bermaksud kecil. Kemudian saya berjalan kaki menuju ke Sultanahmet Park dan meneruskan perjalanan ke Topkapı Palace. Dalam kawasan kecil kalau dalam Nak tahu apa yang ada di sini? Jom kita lihat. Sekarang saya dah beli Museum Pass. So Museum Pass ni kalau kita nak beli, lebih baik beli kat sini melalui entrance, daripada entrance depan, sebab entrance depan terlalu ramai. So kalau sini harganya 85 TL. So boleh entrance banyak lagi tempat. Okay, sekarang sebelah saya ni kartunis tegar di Turki, tapi berasal daripada Malaysia. Dua mana? Duduk Adana. Adana. Asal Sarawak. Asal Sarawak. Orang Sarawak ni. So sekarang kita menuju ke mana? Kita insyaAllah kita akan menuju ke Topkapı. Topkapı saya, which means the palace of Topkapı. Tak ingat tapi Okay, so itulah, kita akan pergi sana. Tadi kita beli tiket. So jom lah, jom. Nasılsın diye soruyorsun. Nasılsınız? Sekarang dah berada dalam istana disebabkan tadi bahagian security tak bagi masuk tripod dengan stabilizer. So saya tak boleh nak letak kamera saya mana-mana. Dan lagi pun saya tak boleh nak put mikrofon sebab tripod, stabilizer, mikrofon dianggap profesional kalau masuk. Kat sini tak dibenarkan. So hanya kamera saja boleh. Ada dua tempat yang memerlukan bayaran yang berbeza berbanding entrance. Entrance ni adalah sebanyak 40 Turki lira. So kalau ada entrance lagi yang memerlukan seperti harem palace, kalau harem apartment dalam 25 lira. So kalau untuk Topkapı Palace dalam 40. So kalau kat sini saya galakkan anda akan membeli yang package yang berharga 85 lira. Anda boleh masuk semua sekali, hanya bawa ni je. So 85 ni kira murah lah. So saya galakkan anda beli tiket ni dan anda boleh masuk semua.
Topkapi Palace adalah istana yang besar di Istanbul yang dahulunya ia merupakan kediaman kerajaan Osmaniyah hampir 400 tahun. Barang-barang khalifah kan, zaman Umar, zaman Abu Bakar, Ali pun ada dia punya pedang khalifah, dan jubah Nabi pun mesti ada di Turki. Sebab Turki sebelum ni kan dikenali sebagai kerajaan Osmaniyah. So kerajaan Osmaniyah ni adalah khalifah terakhir. So sesuailah untuk simpan barang-barang khalifah dan jubah Nabi. Sebab tanggungjawab kerajaan Osmaniyah untuk khalifah ni, tanggungjawab untuk umat Islam. So barang-barangnya sesuailah untuk letak di Turki. Itulah salah satu reason lah yang barang-barang itu ada di Turki. So sekarang kita akan continue pergi ke Hagia Sophia yang besar. So nak tahu apa ada kat Hagia Sophia? Jom. Okay, sekarang kita berada di Hagia Sophia. So sekarang ni saya kena handheld sebab, dan mic pun saya tak dapat nak masuk sebab dilarang sama sekali di kawasan ni. So stabilizer tak dibolehkan masuk. So hari ni itu kita teruslah perjalanan kita ke Hagia Sophia. Bye. Sebelum pemerintahan Osmaniyah, Hagia Sophia adalah sebuah gereja dan setelah pemerintahan diambil alih, ia dijadikan sebuah masjid dan tempat solat Jumaat pertama di sini. Kemudian saya berjalan kaki ke Museum of History of Science and Technology in Islam yang terletak di Gulhane Park. Sekarang kita berada di Gulhane Parki. Ini adalah taman yang terletak bersebelahan dengan Hagia Sophia. Dan banyak tempat ni sebenarnya tak ramai orang kunjungi. Tapi kalau kita yang jenis yang interested dengan ilmu pengetahuan tentang fizik, astronomi, hasil-hasil ciptaan tangan orang Islam dari kurun temurun lah hingga sekarang, saya rasa better pergi tempat ni lah, Museum of the History of Science and Technology in Islam. So banyak, sebenarnya tak boleh nak masuk bawa kamera, so orang tak bagi. Jadi kalau nak tahu, lebih baik datang je lah. So kalau nak tanya pasal masuk berapa apa semua, macam saya showkan tadi, yang saya beli 85 lira. Kat ni kalau kita tengok 4 tempat saya dah pergi, semua guna kad ni je. Area Istanbul lah. Itu kelebihan lah. So next kita ke mana? Kita pergi ke Fatih untuk makan tengah hari. Sebenarnya nak akan makan malam lah ni. Dah lewat. Okay, bye. Lokasi seterusnya ke Fatih. Kalau diikutkan, anda boleh menaiki tram dari stesen Gulhane ke stesen Eminönü untuk menaiki bas di sana. Tapi bagi saya pula, jalan kaki selagi mampu. Lebih-lebih lagi lah saya jenis berjimat. Dengan travel secara backpack,
anda dapat melihat suasana begini. Lebih-lebih lagi, hala tuju anda banyak ditentukan diri kita sendiri. Masjid Fateh menjadi lokasi saya menunaikan solat. Okey, sekarang kita berada di kedai-kedai di Fateh, dan sini merupakan salah satu kedai yang dimiliki niaganya oleh orang Suria dan orang Arab. So kedai-kedai sini memang murah. Dan kalau nak naik daripada El Minono, ambil bas di El Minono ke Fateh Perhentian, dan di situ anda boleh berjalan pergi ke pasar kedai-kedai macam ni lah. So kelebihannya, kedai-kedai sini kalau nak makan memang murah berbanding kat Blue Mosque. Okey. Assalamualaikum dan selamat pagi di waktu Istanbul. Sekarang pukul 10.20 pagi dan kita akan gerak. Saya akan bergerak ke Okçula Vakfı, iaitu satu tempat yang akan kita lihat tak tahulah, permainan tradisional sebenarnya zaman Osmaniyah. So kalau kita tengok mainan yang dipanggil arch ataupun panah, memang versi lama yang kita akan ziarah latihan diorang di tempat yang diberi nama Okçula Vakfı. Hari ini merupakan hari terakhir saya di Istanbul. Dari segi perancangan awal, memang tak banyak untuk mengunjungi tempat lain menarik di sini. Cuma saya diberi peluang oleh penuntut dan guru pemanah di Okçula Vakfı untuk melihat aktiviti yang ada di situ. Okçula Vakfı merupakan sekolah memanah moden dan juga tradisional. Kemudian saya diberi peluang untuk melihat cara pembuatan alat pemanah besi tradisional. Lembu lah. Sebenarnya saya pun tak faham apa yang diterangkan. Tapi dia nak ceritakan semua material yang digunakan untuk membuat alat pemanah ini diambil terus dari sumber yang asli, seperti tanduk binatang, dan gam pun diambil dari perut ikan. Kemudian saya dibawa ke pusat latihan para pelajar dan lagi menarik, diberi peluang untuk mencuba. Sebenarnya ada bezanya cara menggunakan alat pemanah moden dan tradisional. Jika moden, tangan yang menarik tali alat itu mesti seperti cara nak buka pintu kaca. Tapi bagi tradisional pula, seperti nak menumbuk orang. Ini mesti kat atas. So, boleh pegang sini tak? Tak. Stop. Nampak. Yeah, next.
Buraya oturtacaksın, bir de çekerken vücudun değişmeyecek. Yani çekerken geriye doğru çekersen yukarı gider. Vücudun heykel gibi olacaksın. So tadi saya dah try modern punya panah. Sekarang ni saya nak try traditional. Ini yang special kat Turki. Biraz daha yukarıda. Yukarıda. Evet, yukarıda. Biraz daha. Tamam. Okay, nice bro. Okay. Dan di sini juga terdapat pameran tentang sejarah pemanah yang hebat Tentera Osmaniyah ketika dahulu. Tapi yang saya kagumnya, rupa-rupanya banyak jenis arrow. Ada yang khas untuk dalam air dan macam-macam lagi dah. Student semua bawa lepas lunch, diorang makan, lepas tu diorang training. So lepas ni kita akan pergi ke Grand Bazaar dan kita makan dulu. Bye. Seterusnya perjalanan saya menaiki bas dan berhenti di stesen Karakoy. Kemudian saya menaiki tram dari stesen Karakoy ke stesen Beyazıt. Bagi anda yang gemar membeli belah, inilah lokasi yang sesuai untuk anda lawati. Kalau diikutkan, ada 4,000 kedai di sekitar kawasan ini. Kemudian, saya berjalan kaki ke Spice Bazaar. Di sinilah kalau anda nak cari pelbagai rempah ratus, kopi, lagi-lagilah makanan tradisi orang Turki, iaitu Turkish Delight. Dah habis dia beli belah, saya pun singgah di Blue Mosque untuk menunaikan solat dan bersiap terus ke airport untuk balik ke Malaysia. Itu sahaja yang dapat saya kongsikan dengan anda dalam kembara saya di Turki selama 7 hari. Kalau ikutkan 7 hari pun tak cukup, nak kena juga 10 hari. Diharapkan segala maklumat yang saya kongsikan boleh dimanfaatkan bersama ketika anda berada di sini. Saya Muhammad Faizwan Amri, hos anda dalam My Travel Video Backpack Turki. Assalamualaikum.